Okey, cuba kau letak diri kau kat tempatku. Kau sanggup tak? Tengok adik kau sendiri ditindas, ha, menderita sebab laki dia nak kahwin lain. Itu propa mama Is je. Raf tak rasa lah Is akan layak perempuan tu. How sure are you? Okay, spesies yang kurang ni, lelaki cari je peluang tau. Tapi bukan Is. Okey, kalau betul lah, Is tu lahir perempuan lain, ha, Raf potong jari, okey?